Hadirin sekalian, saya dengan sukacitanya memaklumkan bahwa majlis ini adalah majlis convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-46. Dengan sukacitanya, beta isytiharkan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-46 ini dibuka. Patik bagi pihak pengurusan tertinggi dan warga UKM menjunjung setinggi-tinggi kasih atas sudi perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku Berdua berangkat mencemar duli ke Majlis Convocation UKM ke-46 ini. UKM menjunjung setinggi-tinggi kasih atas naungan Duli Yang Maha Mulia Tuanku Chancellor yang memayungi kecemerlangan UKM. Di bawah naungan Duli Yang Maha Mulia Tuanku Chancellor, UKM berjaya melestarikan masyarakat berilmu dan mendepani perkembangan pendidikan tinggi negara. Pada sidang ini juga, UKM ingin mengucapkan setinggi tahniah kepada Yang Berbahagia Tan Sri Abdul Wahid Omar, mantan Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan juga tokoh korporat tersohor yang dilantik sebagai pengerusi Lembaga Pengarah Universiti Kebangsaan Malaysia yang baharu berkuat kuasa 1 November 2018. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya beta dan Tengku Umpuan Besar dapat berangkat ke Majlis Convocation pada pagi ini. Beta mengucapkan tahniah kepada para penerima anugerah dan graduan atas kejayaan cemerlang yang dicapai dan dizahirkan dalam Majlis Convocation ini. Siapa yang tidak mengenali Tun Ahmad Sarji? Sosok birokrat unggul, pemimpin korporat ulung, tokoh pengukuhan Syiar Islam, peneraju sukan tersanjung dan budayawan yang mencintai warisan bangsa dan tanah airnya. Dengan kuasa yang ada pada beta, maka beta mengurniakan ijazah kehormat Doktor Falsafah Kepimpinan dan Pentadbiran Awam kepada Ahmad Sarji Abdul Hamid. Rusmina Musliman, Nora Shikin Matnor, Dr. Lu Jianlin, Dr. Senil Tadan Subramaniam, Lau Kazi, Nurul Atikah Nurai Salam Sabah. Beliau bukan sahaja memperoleh keputusan cemerlang PNGK 3.94 dalam diploma, malah berjaya menghafaz 30 juzuk Al-Quran. Ampun Tuanku, patik memohon limpah perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku mengurniakan anugerah pelajaran diraja sesi akademik 2017-2018 kepada Syarifah Fatimah Said Mahusin dari Fakulti Pengajian Islam. Orang kata belajar undang-undang itu susah. Bagi Jason, senang atau susah bukan masalah. Dia tetap tabah. Jason mahu kehidupannya berubah. Ampun Tuanku, patik mohon limpah perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku mengurniakan anugerah pelajaran diraja sesi akademik 2017-2018 kepada Jason Cheong Kah Lok dari Fakulti Undang-Undang.